bahwa Presiden UMNO tipu, penipu. Dia kata kita serah kepada Top 5. Top 5 pilih nama saya. Tetapi dia ubah nama. Saya diminta bercakap dalam seminit dua. Saya ini tumpang orang. Daripada pagi tadi, daripada Perlis, dia orang kata saya diminta datang ke sini, baru sampai dan sekarang nak kena balik ke Perlis isi borang. Borang tak isi lagi. Watikah mereka dah bagi tapi borang tak isi lagi. Tapi demi perjuangan, insya-Allah kita akan tetap bersama. Oh. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Ini saya nak bagi tahu yang peribadi dulu, ya. Tapi peribadi sekarang jadi nombor dua. Nombor satu, saya tidak berpuas hati. Nak guna bahasa yang tak elok pun saya dah guna dekat Perlis. Apa yang saya cakap di Perlis, saya nak ulangkan sekali lagi di sini. Bahawa Presiden UMNO tipu, penipu. Dia kata kita serah kepada Top 5. Top 5 pilih nama saya. Tetapi dia ubah nama. Lepas tu bila saya kata saya tidak akan bersama dengan mereka, saya khianati parti. Siapa khianat parti? Dia ataupun saya? Dia tidak ikut keputusan Top 5. Bila dipilih diguna nama parti, mana boleh macam itu? Cukup dah. Itu dah lepas dah. Bye bye. Tak mahu lagi dah. Sekarang tuan-tuan, benda yang baru. Saya berjumpa dengan Tuan Guru di Parlimen. Saya berjumpa dengan sahabat saya Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu. Yang kami ini berkawan lama dah. Kami selalu pergi luar negara di konferen-konferen antarabangsa berkali-kali, banyak kali. Tuan-tuan, benda yang pertama yang kita cakap ialah bagaimana perpaduan ummah ini harus dilaksanakan. Kalau kita tahu bahawa kalau sekiranya UMNO, PAS bersatu bersama-sama, kita akan menang 2/3 majoriti di parlimen. Kenapa tak terjadi benda ni? Saya pun sebelum tu, seminggu lepas saya jumpa Presiden, saya kata tolong buat benda ni di Arau dan Selangor. Oh, dia kata tak boleh ni. Tapi cara bercakap tuan-tuan, saya tak setuju. Mana boleh menghina manusia. Tuan-tuan, pakai tatuk lebay pada janggut, tak boleh cakap macam tu. Orang yang mulia di sisi Allah ialah orang yang bertakwa. Tuan-tuan, saya mengidamkan perpaduan ummah ini. Saya nak supaya saya kata orang Arau, UMNO Arau sokong saya. PAS Arau sokong saya. Yang dia ada di Arau yang itulah. Bersatu Arau sokong saya. Biar saya kata perpaduan ummah muafakat nasional ini bermula di Arau. Tuan-tuan, tiba-tiba kawan saya beritahu saya juga akan memulakannya di Jempol. Saya kata terima kasih. Ada kawan saya kata kami akan mulakan di apa ni, Tenggara. Alhamdulillah, saya kata. Ada kawan saya nak mulakan di Tanjung Karang. Alhamdulillah. Tuan-tuan, gerakkan perpaduan ummah. Yang ni kita nak. Kalau kita semua bersatu padu, tuan-tuan, kita boleh memerintah negara ini dengan aman dan damai. Untuk semua orang, untuk semua rakyat Malaysia. Ini kedudukan Malaysia. 69.9% adalah Bumiputera. Tuan-tuan, 69.9% sekarang dah jadi 70% adalah Bumiputera. 62% orang Islam. Kalau kita semua bersatu padu, kita tak ada masalah. Orang bukan Islam akan hormat kepada kumpulan orang Islam yang bersatu padu. Cukup dekat itu. Terima kasih. Tuan-tuan dan puan, insya-Allah kita akan jumpa lagi. Oleh kerana saya bertanding di Arau, saya akan gempur Arau habis-habisan. Allahu akbar. Takbir. Siapa yang datang mencuba, silakan, tidak ada masalah. Tapi saya kata, sekali saya dah masuk gelanggang, saya nak menang. Saya tidak akan, saya tidur sikit saya. Untuk membolehkan tuan-tuan, rakyat Perlis yang saya jumpa, boleh kata tiap-tiap rumah saya dah jumpa,
Di arah tu ke jalan kecil dan jalan besar saya telah lalui. Kalau mereka nak mencuba boleh. Tetapi yang kita nak sekarang ni ialah gerakan perpaduan umat supaya berjalan dengan lancar. Tuan Guru, saya minta biar mungkin model arau ini mungkin mungkin tak berapa kuat sangat. Kita nak yang di Terengganu, Kelantan dan sebagainya. Tetapi apa yang akan berlaku di sana nanti ini menunjukkan bahawa kita sudah tidak mampu untuk melihat perpecahan. Kita nak perpaduan. Kita nak kita memerintah negara ini dengan aman dan damai. Dan saya percaya bila aman dan damai, kita boleh gerakkan ekonomi dengan lebih lancar dan maju lagi. Terima kasih kepada semua. Terima kasih kepada orang Terengganu. Terima kasih. Terima kasih kepada Menteri Besar. Terima kasih. Terima kasih kepada semua. Semoga Allah merahmati kita semua. Alhamdulillah. Taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir!